Cool Coco Duo. Inilah dia. Item yang menjadi buruan ramai orang nak sangat tumbler warna coklat ni sebab rasa macam nak makan. So ini item ini tak boleh beli macam tu je, Dek Non. Kena ada sesuatu yang anda kena beli. Every purchase of this Grand Coco Tower gift set ni anda akan dapat. Tak dapat apa-apa. Tetapi kalau anda beli dapat dua set, anda beli dua set macam ni, anda mampu membeli, mampu ataupun layak membeli dua set atau dua biji ni, dua piece ini ni dengan harga RM12.90 sahaja. Cool Coco Duo ni sebab dia exclusive purchase. Harga asal dia RM33.60. Kalau anda nak beli harga nak sangat dah RM33.60, memang boleh belilah dengan pakcik. Tapi kalau anda nak jimat, beli dua set Grand Coco Tower ni, gift set ni, anda layak membeli dua biji ini. Dua set. So, apa lagi yang menarik tentang Grand Coco Tower ni, dia boleh masuk ni. Yang kecil ni boleh masuk dekat dalam yang tengah. Yang tengah ni akan masuk dekat yang besar ni. So, dia akan compact. Jadi, kalau anda nak pergi mana-mana piknik pun, keluarkan elok je masukkan. Ya, ini adalah sambal mungkin ataupun kuah sayur. Sini kuah kari dengan daging atau rendang. Ini nasi. So, complete set nasi, lauk dan sayur. So, apa-apa pun boleh call pakcik 012-399-3947 # pakcik Tupperware. Thank you so much untuk mereka yang menyaksikan YouTube pakcik, yang menyaksikan Facebook pakcik, # pakcik Tupperware. Boleh call pakcik 012-399-3947.